Oi, kenapa? Kenapa apa? Saya check awak. Awak repair mic awak buat apa? Lambat apanya? Macam biasa je kan? Semalam saya check aku 10 satu minit baru reply. Lagi satu minit tau buat apa? Eh, kau demam eh? Dah! Mengapa mudahnya kau sakiti? Awak, saya bayar dia tau. Okey. Kenapa? Alam dia mana? Memang nak kena cakap ke? Okey, tak apa, faham. Mengapa mudahnya kau sakit? Awak, kenapa? Jom makan. Makan mana? Kalau saya cakap mesti awak tak nak ke? Saya tak kisah, saya kawan je. Izzah. Anak lah. Medi. Anak. Kau nak apa ni buat? Tak kisah, saya kawan je. Woi! Dah lah, tak payah makan lah. Mengapa mudahnya?